time to build armor number 2. Boleh juga sini, lagi cepat. Pocik semedi ni tak ada ke? Ke pocik dua je boleh? Badi pula air kan. Makluva, sekarang ni makluva ya dia. Alright. Steaming. Okay, I know. Thank you.
Ôi.
buat lagi. Macam mana? Tak lupa lu buat master sushi punya. Thank you.
Macam tak ada lah. Sushi visible. Oh, Sushi S or Channeler S? Sushi Visible S or Channeler Armor S? Set skill. Oh, ni dia. Border. Border 2, 1. Benda ni lah. Shark ada satu. Channeler S. Dua. Ni ada dah. Ni tak pakai lagi. Okay. Itu upgrade armor. Boleh upgrade armor ke? Tak boleh sebenarnya. Oh, deh, boleh. Alright, Channeler S. Lepas tu, decoration, set decoration. Agitator. Maknanya aku kena ambil speed eating ada satu. Stun resistant ada satu, free meal ada satu. Ia pula ada lima. Oh. Ya, aku nak buang semua, senang sikit. So boleh fokus. Ini tak kurang apa benda tu. Earplug. Earplug. Free me ada satu. Earplug perlu level 3. Satu je. Train dengan sinister shape drum. Sinister shape drum. Bukan rampage agitato S. So Sinister Shape Drum. Sinister Strum. Ni Sinister Strum. Sinister Shape Strum. Lain tu. Force Sweeper pula. Nanti pun. Sinister. Sinister. The shit strum.
Mission is too strong. Macam tak upload lagi satu ni. Benda ni. Tri apa ni? Aku tak main lagi. Vicileno. Oh, Vicileno. Wah, dia tak upgrade lagi ni. Tak unlock ni. Vanabra set. Vicileno Vanabra set. Ni dia Vanabra 3 Vicileno. Sinister Shade Trump. Mana dia? Shade Trump. Sinister Shade Strum. Itulah. Jumpa pun. Sinister Shade Strum. Satu. Upgrade. Lepas tu bawa set decoration. Earplug memang tak boleh nak buat. Tak boleh nak buat earplug. Sebab Fatal Talisman tak cantik. Fatal Tempest Talisman. Apa memang kena tukar yang lain dulu. Manage equipment. Petalist. Underworld Petalist. Strength Petalist 3. Strength Petalist 3. Dilush Talisman. Dilush. Ada 3 slot. Slot 3. 157. Cuba upgrade yang mana dulu boleh. Ni tak ada ni, kosong. Channeler. Decoration, set decoration. Okay, untuk permulaan kita cari. Earplug tak boleh kok. Earplug tinggi sangat. Level 3. So aku cari level 1. Dia pula level 3 tu. Speed eating free me penting. Speed eating wide range. Speed eating circuit decoration. Speed eating. Speed
eating. What is be eating? Eating penting. Ui, mana menatang tu? Speed eating. Speed eating level 1. 2. 3. Level 3. Kita bagi bawah dulu lah. Speed eating. Speed eating. Speed eating level 2. Speed eating level 2. So mana lagi level 2? Oh ni dia. Level 2. Okay, speed eating level 3 dah. Baik. Speed eating level 3. Stun resistant penting. Stun resistant. Stun resistant level berapa dia ni? Oh, ni stun resistant. Resistance level 3. Wire bug whisperer nak tak apa. Speed eating lah. Bulger. Bulger. Bulger tak ada. Bulger. Bulger. Speed eating as a shot, spare shot, stun free main, wire bug whisperer tak apa, sleep resistant, ear plug tak boleh, ear plug, tak full sangat dia boleh buat, tapi boleh kot, sikit-sikit. Apa yang penting lagi lah, bulgiona, wide range, bulgiona. Speed sharpening. Dia pula tak boleh nak ambil dah.
Oh, ni apa? Ni level 3, level 2. Level 2. Tu cari dia. Oh, ni level 2 juga. Gobbler. Oh, level 2. Temple talisman je. Tak cantik sikit. Itulah. Dilus talisman. Talisman. Oh ni dilus talisman. Dilus talisman tak banyak ah. Dia kurang. So aku nak cari ni ada 3 slot. 3 slot. Speech happening pada ni. Wide range. Happy hunting master. Terima kasih. Master mounter. Punisher draw. Change free. Oh ni dia. Ni cantik ni. 3-2-1. Tapi macam skill cantik slot dia. Slot best speed eating dadah. Ear plug. Sleep resistant. Stun resistant. No, stun resistant dadah. Wide range. Happy eating. Happy eating. Fire attack. Barbie dance. Carving pro. Reload speed. Punishing draw. Oh ni pun cantik. Paralyze. Paralysis resistance. Master mounter. Macam sedap ni tapi slot 2 tak ada sangat lah. Slot 2. Tak ada sangat. Ini dekat ya, ini satu. Oh, mana satu lagi ya? Ni oh, paralysis resistance. Level 3. Speed eating tak sangat. Ear plug tak ada. Ear plug level 2. Ear plug level 1 je. Susah nak ada level 3 punya tu. Flinch free ke? Hmm.
Freemi dah cantik dah. Geologist tak nak. Speed sharpening rasanya kalau boleh. Ataupun flash free. Tapi ear plug mah tak ada lah. Tak dapat-dapat ear plug. Flinch free. Speed sharpening. Flinch free. Ya. Flinch free lebih pada ni. Bujona level 2. Tak ada lah, bujona tak ada. Level 2. Level 1. So aku kena ambil flinch free lah. Berdekat. Stun resistant dah ada dah, siap. Paling dekat dengan dia. Flinch free. Betul-betul. Tiga tujuh dua attack 165. Kurang sikitnya attack dia tu. Kurang sikit. Kurang sikit. Tapi terlalu. Tengok macam mana. Layer armor Kumin loadout. Ni tak jadi lagi. Talisman je tak. Tak apa cantik talisman. Hai Master Q. Bye bye. Hai Master Q. Bye bye. Nak jadi pure support action yang padu. Ski paling wajib lah wire range. Speed it is tadi kita. Ya extra play plug. Good luck. Divine protection. Oh. Aduh. Wide range, speed eating saja. Wide range penting. Masalahnya wide range aku tak ada sangat dah. Wide range. Tak ada wide range kat sini. Itulah. Masalah sikit. Free meal. White rich macam tak ada lagi lah ni. Tak buat lagi. Search for white range. Cuba satu. Ni white range.
Friendship Jewel level 2. Oh, wow, 5. Level 2. My god. Rasa lah tengok armor ada. Ada. Tapi level 2 ni. Macam mana nak cari level 2? Dia pelak tu tak boleh. Memang tak boleh nak buat lah. Satu lagi. Speed eating. Biasa-biasa je. Try dulu. Level 2 punya jewel. Yalah, try dulu. Asian armor. Asian armor. Lepas tu kita pakai yang dulu. Armor lain dulu. Sekejap. Tak semua boleh armor tu. Asian. Okay, try dulu. Sekejap, apa benda tadi lah, makhluk tadi apa? Oh, macam sila elektrik. Xenogre elektrik. Alamak, mati dulu. Oh, healthy regeneration. Ush, tapi dia punya ni mati lah. Okay. Eish.
sushi fish ni aku tak ada lah ni. Sushi fish. Bawa lah sushi fish aku ni. Ada sushi fish. Oh. Oh, tak perasan. Nyawa nak mampus.
memaskan armor apa ni. Yep. Empat belas lima puluh empat. Lama gila. Boleh tahan lah. Oh, asalnya yang tu dah downgrade sikit. Armor tak kuat. Armor tak kuat sikit. Wide range speed eating and stun resistant. White race breathing sound resistant. Los. Rasian. Rasian ke rasa los? Rasanya sama je kot. Sinogre rasa los S. Ya, rata los. Oh, ni ratian. Oh, ada dua slot. Ada dua slot lah. Fuimi. Oh, tu. Fuimi level 3. Ratian S. Blight resistant. Razor sharp. Master mounter. Ni dia biru. Ambil yang Chandler S sikit je. Ya, slot dia sikit. Athian S. Siap lagi armor.
set decoration. Recovery up, pressure resistant, wide range. Wide range level 2. Level 2. Speed eating, stun resistant. Level 1. Pelak ni. Ya pelak tak boleh nak buat. Ya pelak teruk sangat. Nak tukar dengan wide range. Wide range. Satu ni. Range level 4. Satu lagi. Wireless level 4. One more. Ini satu-satu. Okay, free meal. Ada free meal. Free meal level 1. So we missed it fast. Free meal. Okay. Free meal. Free meal. Stun resistant. Dengan wide range. Okay. Cun. Yang selebihnya. Ni level 2 ni benda ni nak buat. Good luck. Oh, good luck. Good luck berapa good luck? Buat good luck satu ni. Oh, ni good luck. Good luck. Fate Jewel 3. Level 3. Level 3 memang KO lah. Level 3. Apa nak level 3? Level 3 satu ke? Tak ya kot. Sustain resistant ada speed eating. Speed eating ada speed eating. Sini ni elok yang sini lah. Fatal Temple Talisman tu. Fatal Temple Talisman. Level 3, good luck. Good luck kot. Sekejap, try. Oh, speed eating. Speed eating wajib. Okay.
tak ada speed eating. So kena create balik. Speeding level 2 gobbler level 2 gobbler level 2 ada 1 speed eating level 1 level 2 wah ada 2 2 level 2. Hey, Stereo Slide Through 1. Thank you, man. How are you, man? Thank you for the follow, man. Where is the... this... ah, shit. No, gobbler. Speed eating. Yeah, thank you, man. Speed eating. Alright, level 3. Speed eating level 3. White ring level 5. Stun resistance level 3. Free meal level 3. Alright, I got it. So, which one? I got 0. Oh. How about this one level? One gem level. One gym level. Search for decoration level 1. Coin down, star resistant. I have flinch free. Flinch free. Speed sharpening. Maybe I could go for speed sharpening. Speed sharpening. Defense Bruno. Flinch free, yep. I try with Horn Maestro. What is it? Activate skill effect. Increase overall performance speed and shortwave damage. Horn Maestro. Is it good? Sonos Jewel. Recovery speed. No. Prevent not bad at other direction of too small damage. Prevent not bad. Flinch free. I will try flinch free. Alright, flinch free level 5, level 3. Okay, we try it. Wow. Wet
fish. Okay, I try to help somebody. Ping. Jackpot. Sorry, man, for the late air horn. Yuki. Yuki, Kamen Rider Yuki. Shit! Shit happened. This fish is so shit. Nice, boy. Sushi fish.
Boom, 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 boom. Wow. What the? Oh. Thank you, Mastaku. I fall in the same tree. This is so cheeky. Shit. So cheeky. Yeah. Yeah, boy. Yeah, boy. Yeah, boy. Yeah, good. You want to cash? I cash. Boom. Boom! Yeah. Yatta! And his name is John C. His web is John Cena. Boom. That's good. Nail it, boy. His name is John Cena. Hello. Take a break for a while. Apa subtitle di godang? Thank you.
take a minute rest. Take a minute rest. Alright, I'm back. Sorry for keep you waiting. I might try for Apex. I will travel Apex. I will try to challenge this build and let's see how it goes. Apex. Where is it? Oh, event. Apex Rathalos emergency. Try this one. Oh no. Journey probably the only quest. I think no one do this epic or the emergency. I think because it's so hard. So advanced and so pro. One, two, okay, I leave it to them. One. Medic. No. It's not medic, it's dragon. Star. Aurelius. Master Aurelius. Yo, sting me. Okay, this one is good. Shit. Fire beetle. Alright. Okay. I think that is enough. We'll do.
tu. Arigato. Puppet Schneider. Sting me. I will try sting me for now. Wow! Oh man! Okay. Almost die. Thank you very much.
Oh yeah. I am sure we can win this one. Don't die, my friend. We can do this, my friend. I believe in you, my friend. Oh. Oh. Shit. Shit, this Rata lost. I hate it. Shit it. Give one more last chance. All right. Oh, you plug. I see. Why I need you plug right now? But it needs a level 2 gem. Yes, good. Very good. I love it. Good. Memang boleh ni. Rasa je dah padu sikit dah support dia. Tak mati cepat.
Bodoh. Kena juga kat aku. Mujur tak mampu. Thank you. Wow. Mana sushi fish aku ni? Cakap seorang ni tak ada seorang lagi mati. Baik ai. Allah, mati juga akhirnya. Ya, yeah, aku got satu. Mati got satu. Tak padu nak main ni. Skill tak jadi. Bazi tu. Bagi diamond lah. Diamond strength. Boleh nak cakap. Benda kena dua kali orang mati. Betul lah. Dua kali kena orang dah KO. Satu, dua. Bish. Masa ni nak pakai diamond ni. Diamond powder. Dah dua orang dah. Lagi. Nak senang. Nak menang yang ni pun aku tak pernah menang lagi ni. Team support padu dah. Oh, aku nak kena ambil seekor lagi. Kena ambil haiwan lain. Stingming. I'm fooling you. Oh, dia mengamuk rekod tu. Aku panggil dia berlawan. Seorang lagi.
Mana lah sana? Crimson Glow Vastra has arrived. Kuat nak mampu je kawan tu. Woi, kawan ni. Kopi. Serik aku ke? Serik gila je. Mampus. Dah, tak boleh. Tak boleh cakap. Kita target aku juga. Cibai. Kopi pula meninggal. Bad juga. Jadi hunting horn support ni payah gila. Fee. Feel 21 minit. Cibai. Dia try satu lagi apek. Segi apek. Mana apek satu lagi? Advance. Advance eh. Bukan apek ni. Silap. Insurans ada tanda dengan medik. Insurans jarang sangat lah. Insurans ni kan akan ni. Thank you. Mudah gila rampage. Kau ambil rampage lah. Volvidon. Okay. Agosi. Sushi fish. Semua dia boleh buat. Gila. Laju lah. Mm.
Mengantuk. Memang mengantuk. Mesti nak rehat awal sikit. Ishoni Koro. Ishoni Koro Kara. Koro. Apa dah satu dekat 2 jam dah main. Banyak. 1, 2, 3. Empty fire tak yo. Dah makan dah. Okay, right. Yo, let's go. Boom. Wah, sini haraplah senang sikit. Aduh, sikit. Ah! Oh, tak ada. Bleach! Oh, I like it. Bodos. Hahaha. Blank eyes. Blank mata. Allah, mampus. Fuck. Aduh. Kepala botot. Tak padu tu lah armor dia ni. Oh. Aku yang mati. Celaka anjing. Dah satu dah nyawa mati dah. Allah, ia pula. Ada sikit. Mana butterfly? Mana? Wow. Oh, gila. Mampus. Sekejap lah, aku nak ambil air ni. Mampus pun. Minum, minum, minum. Apa ini?
lari dah ni. Pattern. Allah, mati pula nombor 2. Pundek. Oh, nombor 1 dah. Pundek tu lah. Gampang tu. Dah lah wahid KO pula tu. Dengan nyamuk besar macam tu. Undek. Aku yang mati 2 kali. Lah anjing. Oh, nak mampu dah awal-awal. Oh. Baru masuk. Sikit ni. Oh, jeez. Gampang tu. Dia tiun aku aja. Cibai dah 3 kali lah. Mati. Hei. Apa dia dekat punca lah ni. Justra has appeared. Memang tak berlepas lah. Justra. Kuat tu lah, armor set ni. Macam tak kuat sangat. Alah, one hit KO. Bodoh. Baiklah Maria. Memang mati keras. Hah. 4 kali ada lu, 4 kali live, 4 kali mati. Bambi betul. Pundek. Habis pundek. Hah, shit. Tak boleh nak survive macam ni. Memang aku tak sesuai nak main advance. Weapon tak padu lagi. Empat kali live, 4 kali mati. Aduh. Main biasa lah. Happy random biasa je. Happy random macam ni.
Jepang. Benda orang ni yang main je main tu jadi macam ada virus ni, virus follow macam bodoh, tak ada follow kundek sangat, follow main-main. Rajang, Rajang San. Rajang San okey sikit. Ada dua ekor sekarang ni. Sakit bodoh tu.
Undek. Undek, undek. I hate it. Pagi sekali. It's not great. Wow.
Gila lah Nathan Ajang ni. Very stupid. Oh my god. What is that? Oh no, this is Mada-mada. Mada-mada Suzuku. Awesome lah, Mario lewat. Hmm.
Lagat. Main ngai rusak ni offline lah, main offline, offline. Main dah online. Boleh. Dah. Ini tak boleh. Yeah, I'm too tired. Dah. It's too is about to end the stream soon. So we will continue later. I don't know later is when. Yeah, yamete. Yamete boy. Speed eating. Yeah! Do you want to catch it? You catch it. I don't know. It's up to you. Boom! Boof! Boof! Yes! Wow! El gato. Oh shit, betul lah atas ni. Dek mobile dah bodoh. Telepon aku punya yang bengong macam tu ni. To be continue. I will see you guys again later on.
Sayonara and take care. Bye-bye. Bye-bye.